Once again guys, welcome to my channel. Hari ni aku jadi OT. Sedap tak? Okay, aku nak ajar cara nak install dan download Adobe Photoshop. Sekejap dulu. Okay, korang pergi auto. Tekan link ni, install Photoshop, lepas tu dia akan download. Lepas tu, dia akan, file ni akan open macam ni. Pak apa macam buku ni. Ha, file satu je first. Tu kau right click. Tekan extract tu. Tekan jadi ni. Adobe Photoshop CC 2019. Kau tekan ni. Tekan je. Buka file yang kedua ni. Adobe Photoshop CC 2019. So tekan ni. Setup. Kalau dah keluar user account control, tekan je yes. So, ni installation option, language ni kombi aja, location ni pun kombi aja. So, tekan continue. Ayah, yang ni lama sikit dah installing. Dalam 5 ke 10 minit tu siap. Tunggu aja. Install complete, tekan yang launch. Kalau ada something, install complete. Enable to launch for the automatic, tekan quit. Lepas tu, kalau macam tak ada shortcut ke sini, complete this PC, drive C, game file Adobe, pasal di sini Adobe Photoshop. Ah, tekan itu. Pasal scroll bawah, cari Photoshop yang ini. Kau right click, tekan create shortcut. Sekap create shortcut, tekan yes. Pasal keluar sini ya. Pasal tu kau buka lah, try dapat tak? 2000 years later. Nah, ini lama sikit tu lah. Sebab first time buka. Okay. Ini, ni cakap okay ya. Okay, dah siap je. Kalau nak buka renew lah, renew. Ambil contoh file apa, default size ke A4 ke. Sini ada A4. So ya, haa tu je lah. Kalau nak app ni buka laju sikit, macam dia performance dia mantap je. Correct click, tekan run as administrator. Kalau default kan tekan properties, probability, run as an administrator. So nanti kalau kau buka, dia akan laju. Dia tak kurang lagging lah macam tu. Tu je, tu je guys. Goodbye. Ya guys, ya guys. Satu lagi, satu lagi. Contohnya kalau screen tu gelap kan, contoh kau buka app ni. Itu screen tu gelap. Kau buka ni. Benda ni ada dekat ni, home screen fix. Double click,
Kalau ada user account control, tekan yes. Yang ni masa sini aku tak faham juga. Tekan OK. Lepas tu settle. Haa, itulah. Ni korang buat kalau korang buka app ni, screen dia macam gelap. Macam mosak lah. Haa, tu je. Tu je last guys. Haa, ni betul-betul jauh. Gerak lu.